Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat seafood ala Shell Out, tapi ni version simple lah. Okay, jom kita start. First, kita rebuskan ketam. Bila dah masak, kita simpan air ketam tu. Ambil 2 biji bawang besar, 1 inci halia, 4 ulas bawang putih dengan sebatang serai. Lepas tu kita blend dengan segenggam cili kering yang dah direbus lah. Lepas tu kita tumis. And then bila dah pecah minyak sikit, masukkan 1 sudu sebut kari. Kacau lagi. And then bila dah pecah minyak, masukkan air ketam tadi sikit-sikit. And then ulang lah. Kacau, pecah minyak, masukkan air. Kacau, pecah minyak, masukkan air. And then kita tambahkan 2 sudu sos tiram, 2-3 helai daun limau purut, gula dengan garam secukupnya. Ya Allah. Lepas tu tambahkan seafood. Yang ni aku guna udang, sotong, ketam. Nak letak cengkerang seafood ke apa tak kisahlah. Lepas tu tambahkan jagung dengan broccoli. Yang ni optional. And then siap lah. Yang ni kalau nak lagi kick, kita boleh tambahkan lemon. Rasa dia sedapnya. Okay lah, selamat mencuba.